Yo guys, nang baby berod. Baby berod, nanti kali. Aduh, oi berod. Guys, jadi ini ikan berod ya, tiga belut, wait, tapi ayam cucukan. Satu cing jelas teka ciri. Baby berod. Baby berod. Baby berod. Ya baby berod. Ini ada cucuk-cucuk ikan yang serem. Oh guys, guys. Awas, tikusan. Aduh, kencang. Kencang. Baby crab. Baby crab. Penghasilan. Cicapar ya mah. Mana lip? Oh, slip. Oh. Oh, dapat besar-besar nggih. Awas, tikusan. Aduh, kencang. Kencang. Baby crab. Baby crab. Anjir. Tawak lip. Penghasilan. Sekarang kita dapat ikan Indosiar. Indosiar Walungan. Di mana? Di depannya ada cucuk-cucuk ikan yang serem. Oh, guys, guys. Menang, menang. Yo. Mana? Yo, guys. Menang baby berod. Baby berod. Nanti kali. Aduh, oi, berod. Guys, jadi ini ikan berod ya. Tuh, tiga belut. Wait. Tapi ayam cucukan. Satu cing jelas teka ciri. Baby berod. Baby berod. Baby berod. Ya, baby berod. Masuk di drone. Ya bawa wae emang. Tanaman eta. Wadahan tuh kan itu kan. Sopo biasa sok tadi. Nah. Sip. Udah dapat sapu. Benang nama di tewang. Benang tuh. Detik. Tong di ku bakat tu. Mana? Ya, betul lah. Naon, lep naon.